Indahkan senyuman. Erakan jalinan. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Kalau macam ni lah hari. Tapi kalau saya menang, Adri. Menang tak bermaruah tak guna. Kalau kita menang ni, kita boleh berambut daripada flat tu. Siapa yang kurung awak dalam bilik tu? Kapten Papa! Yalah. Minta maaf, sayang. Salam Aidilfitri dari kami di Astro.